Okay, hari tu kita dah stop kan? Sekejap kan? Kita dah habis lah juga sebenarnya kan? Okay. Okay, now kita sambung pula human reproductive system, roles of hormone in oogenesis. Hari kita sentuh tak hari tu? Dah sentuh kan? Ini. Tak tak sempat tak apalah. Oogenesis you baca dah sampai habis, okay? Tak ada apa pun. Yang ni kan, kalau if you can see here, this is a female hormone, okay, which involve with your reproductive cycle, okay, sama juga macam male hormone, okay, you have GnRH, LH, and FSH. So male and female both ada ni, gonadotrophin releasing hormone, okay, released by hypothalamus, and then LH dengan FSH, okay, lelaki pun ada FSH dengan LH, okay, and then extra dekat sini, lelaki ada testosterone, okay, female we have estrogen, okay, nama lain estradiol, okay, and progesterone, okay. Now, kalau you baca kat sini, dia kata hormone regulation of female reproduction involve the hypothalamus that secrete GnRH, pituitary gland that secrete FSH and LH, and ovaries that secrete estrogen and progesterone. So, for males dekat sini, you dah nampak lah, it will secrete testosterone. Okay, and kita akan belajar tentang menstrual cycle, okay, and normally kita dah tahu about 28 days roughly, and varies from woman to woman. Ada yang 30 hari, ada yang sebulan tu 36 hari kan, depends, okay. And then ovulation normally occur during day 14. Okay, sebelum saya masuk yang ni, jap saya nak approve juga, ada kawan yang baru masuk. Ada lagi tak? Okay, Izul ada lagi tak? Tak ada lah. Lagi seorang kot. Okay, tak apa. Okay, now yang ni sekejap yang ni you kena fokus, okay? Tak perlu, apa nama? Sekejap. Tak adalah you susah sangat nak belajar nanti kan? Okay. Now, kita nak fokus dekat ovarian cycle and menstrual cycle. Okay, there are two closely linked reproductive cycles. Ovarian cycle refers to the growing follicle. That's why ovarian cycle. It involves follicle actually. Okay, follicle, the growing follicle. You can see here, dekat sini. Semua tentang follicle. Okay, and then menstrual cycle ataupun, okay, also known as uterine cycle. This one, uterine cycle. Sebab dia nak tengok changes that occur in your endometrium wall here. Okay, and dekat sini, okay, kita akan start dengan ovarian cycle dulu. If you can see here, okay, ovarian cycle, it has this follicular phase, okay, follicular phase. Okay, and then next, dia ada luteal phase. Luteal, sebab luteum, formation of corpus luteum. So, it has follicle phase and luteal phase. Okay, so ada dua. Untuk menstrual cycle, ada three phases. Okay, there are three phases under menstrual cycle. We have menstrual flow phase during hari pertama lah, up until day 6 or 7. Okay, and then proliferative phase. Okay, yang ni fasa proliferate. Maksudnya endometrium ni dah ready untuk thicken. Okay, ready untuk thicken. This is secretory phase. Okay, this is where endometrium dia akan develop, thicken. Okay, kita akan tengok one by one. Fokus dekat sini sebab tak susah you nak study lepas ni. Faham je sebab soalan kuis ABCD sahaja. Okay, tak silap saya lah. Okay, now follicular phase. Okay, the first stage dekat sini. Okay, ingat tadi kita berada dalam fasa ni ovarian cycle Okay, now kita tengok the first phase is follicular phase. Okay, apa yang berlaku? So during puberty, same goes to male or female. First kali hypothalamus will secrete GnRH, gonadotrophin releasing hormone. So during exam, kalau you takut nak guna nama penuh dia gonadotrophin releasing hormone, you can use this short form. But make sure short form dia tu G huruf besar, N huruf kecil, R huruf besar, H huruf besar. Okay, this is standard. Okay, next, GnRH will stimulate anterior pituitary gland, okay, to release FSH and LH. Okay, FSH stands for follicle stimulating hormone. This is luteinizing hormone. FSH, follicle stimulating hormone, nama dia pun you dah nampak dah apa function dia. Function dia to secrete FSH
Okay, sorry. Function FSH to stimulate, okay, follicle stimulating hormone to stimulate follicle growth. Okay, now you can see here. FSH function dia to stimulate follicle growth. Here, stimulate follicle growth. Okay, together with LH lah in this case lah. Okay, they work together aided. Maksudnya dia tak utama sangat lah. Aided by LH. Okay, and previously saya ada mention kan, your eggs, okay, is surrounded by layers and layers of follicle cells. Okay, follicular cells. Okay, so these follicle cells in the end dia akan secrete, saya dah pernah cakap, dia akan secrete estrogen, right? Dulu saya ada cakap estrogen. Okay, dia akan secrete estrogen later on. Okay, now kita tengok dekat sini. See, this is the growing follicle. Okay, as the follicle grow, okay, nampak the maturing follicle, what happened here? Estrogen level increase. Okay, you can see here because follicle here secrete estrogen. So once they mature, okay, dia akan secrete estrogen. You can see here progesterone level still low compared to estrogen level. So estrogen level increase. Okay, increase in estrogen level indirectly dia akan stimulate the release of more dia akan trigger the release of LH. Okay, you can see here. Jalan cerita dia macam ni. Estrogen level increase. Okay, and dia akan stimulate hypothalamus to secrete more GnRH, to stimulate anterior pituitary gland to secrete FSH and LH. But in this case, you nampak kan kat sini FSH level dia akan increase sikit. LH dia akan increase more. You can see here before ovulation, LH increase. Okay, because of estrogen level increase. Okay, so the increase in LH causing, you can see here, secondary oocyte release, ovulation. Okay, LH increase, okay, to help ovulation. So secondary oocyte release dekat sini. Okay, and what happened here? Okay, later on, okay, you can see LH level akan drop. Okay, drop, FSH drop sikit. Okay, you can see this is corpus luteum. Okay, the follicle turns into corpus luteum. Okay, and corpus luteum ni, okay, actually kan, for your information, LH ni ada dua function. There are two function of LH. First, to trigger ovulation. Okay, trigger ovulation. This is pre-ovulation, dia akan trigger ovulation. And later on dekat sini function dia to help formation of corpus luteum. Okay, dia akan help formation of corpus luteum. And for your information, corpus luteum, apa dia buat? Corpus luteum will release a lot of progesterone and some estrogen. Okay, ingat function tu, selalu keluar exam. Function corpus luteum. Okay, it will secrete a lot of progesterone and some estrogen. And you can see here, the level of progesterone increase steeply compared to estrogen level. Okay, nampak progesterone lagi tinggi daripada estrogen. Sebab dia nak cakap corpus luteum ni sebenarnya dia akan sikit more progesterone and ada juga progesterone, some estrogen. Okay, saya dah simplify dekat slide sini saja sekarang ni. Okay, so you can see in here. Okay, sekarang kita tengok apa yang tulis dekat slide ni supaya saya tak tinggal lah. Okay, FSH stimulate follicle growth, yes. Aided by LH, okay, the cells of the growing follicle start to make estradiol or estrogen. Ni, follicle ni akan start to make estrogen. There is low rise in the amount of estradiol secreted. Ada sikit, a small amount. Kan kat sini, secreted. Dekat sini dia tak cerita lagi lah kot, the peak. Okay, dekat sini baru dia cerita. Estradiol secretion by the growing follicle begin to rise steeply here. Okay, and the secretion of FSH and LH level increase markedly dekat sini. Naik mendadak dekat sini. So dekat sini dia nak cakap apa dia? This is example of positive feedback. Increase in estrogen level, increase in estradiol, okay, secretion from the growing follicle, stimulate hypothalamus to release GnRH that leads to increase in LH and FSH. So this is example of positive feedback.
Okay, so you dah boleh relate dah sekarang. Oh, hypothalamus begin at puberty, they secrete GnRH, stimulate anterior pituitary gland, secrete FSH and LH. FSH stimulate follicle, so the growing follicle akan secrete estrogen. Estrogen level increase. Estrogen level increase, dia akan menyebabkan LH increase. Bila LH increase, dia akan trigger ovulation. Faham semua? Faham? Walaupun laju? Faham je. That's good. So you dah boleh nampak dah. Ini je gambar yang you kena study sebenarnya untuk this stage. Tapi ada banyak lagi statement kat sini. Tapi kita tengok one by one apa dia cakap. Okay, the maturing follicle here, okay, contain an internal fluid cavity. Okay, no need to memorize. Ada apa pun yang ni. Okay, and then forming a bulge near the surface of the ovary. Okay, ni tak perlu hafal. The follicular phase end at ovulation. So, before ovulation lah follicular phase. So, lepas ni dah masuk luteal phase. Okay. Now, in response to the peak LH increase during ovulation, the follicle of adjacent wall of the ovary rupture. Sebab itulah secondary oocyte release. Sebab LH ni tinggi sangat. So, dia akan trigger ovary tu pecah. Dia punya tu kan. So, nampaklah release of secondary oocyte. Okay. Ni kita tengok lagi apa dia cakap lagi kat sini. Luteal phase tadi saya dah cerita dah what happened lepas ni kan. Luteal phase dekat sini. LH, okay, stimulate the follicular tissue left behind the ovary. So saya dah cakap LH tadi function dia untuk trigger ovulation and at the same time ayat ni mungkin susah lah kan ni. Dia akan trigger the formation of corpus luteum from follicle cell. Okay, dia akan trigger the formation of corpus luteum. Okay, so ada dua function dekat situ. You can jot down. Walaupun dekat sini dia separate kan, but you can jot down. Before dia akan trigger ovulation, after stimulate development of corpus luteum. Okay, and tadi saya dah mention corpus luteum will secrete a lot of progesterone. Saya tambah banyak lagi, a lot of progesterone sebab nak kata banyak lagi progesterone. And estrogen, some estrogen kat sini lah, more progesterone. Okay, and the combination of high level of progesterone and estrogen exert negative feedback on hypothalamus. Saya dah mention sebenarnya tadi. Bila, belum lagi, tak ada kot. Bila high level of progesterone and estrogen dekat sini, pernah keluar exam. Okay, high level of estrogen and progesterone dekat sini. Apa yang jadi kelas? Dia akan menyebabkan, okay, dia akan exert negative feedback dekat sini. Hypothalamus. Okay, exert negative feedback. Maksudnya dia akan menyebabkan hypothalamus secrete less GnRH. So, apa jadi? Less FSH and LH. Okay, so bila you tengah endometrial wall you tengah thicken, tak akan ada growing follicle. Sebab FSH tak ada, less FSH. So dia tak akan stimulate the growing of follicle. So dia ensure stage ni tak berlaku lagi. Okay, sebab FSH LH dah drop. Kenapa dia drop? Sebab hypothalamus tak secret GnRH. Kenapa? Sebab progesterone and estrogen level very high. Okay. So this reduce secretion of LH and FSH. So no new follicle akan develop kat sini lah. Okay. Now, if no pregnancy occurs, apa jadi bila tak berlakunya pregnancy? Okay. Kita tahu kat sini, okay. What happened? First kali you can see here, corpus luteum akan degenerate. Okay, disintegrate. Kenapa? Sebab selama ni corpus luteum ni, okay, tadi saya ada mention LH tadi kan, LH tadi salah satu peranan dia, okay, FSH salah satu peranan dia untuk untuk development of corpus luteum, untuk trigger formation of corpus luteum. Tapi bila high level of progesterone and estrogen level ni lama sangat kan, dia tinggi sangat kan, dia dah tadi exert negative feedback. So you dah ada less FSH, less LH and FSH. Bila dah kurang kat sini lama-lama, okay, yang LH tadi patut dia bantu development of corpus luteum, dia tak bantulah. So your corpus luteum will degenerate. Okay, degenerate. And apa jadi? Okay, this will trigger a sharp decline of estrogen and progesterone level. Ada sharp decline dekat sini. Okay, and this will reduce estrogen and progesterone level.
Last kali apa jadi? Bila dah reduce balik, again, barulah hypothalamus tadi terbebas semula. Okay, liberate hypothalamus and pituitary from the negative feedback. So, your hypothalamus start produce GnRH balik, start produce FSH and LH, start stimulate new follicle. Okay, and the pituitary can begin secretion FSH, okay, to stimulate the growth of new follicle, initiating the next ovary cycle. Okay, so yang ni pernah keluar exam ni, dia suka sangat tanya kesan progesterone. What happen if there is pregnancy? What happen if there is fertilization berlaku? So dia tanya what happen here kan? So you kena pandai relate. If no pregnancy, you cakap lah corpus luteum disintegrate due to low level of LH and FSH. Okay, kalau berlakunya pregnancy, apa pula jadi? Bila berlakunya pregnancy, progesterone and estrogen level akan semakin tinggi. Okay, nanti kita akan cerita kat kenapa dia makin tinggi nanti. Okay, so tu tadi, okay, yang tadi ovarian cycle lah. Now kita nak masuk uterine cycle. Yang ni very simple. Okay, saya dah mention tadi kita ada 3 phase kat sini. Menstrual phase, proliferative phase and secretory phase. We will start with proliferative phase. Okay, kita start kat tengah ni. Okay, proliferative phase. Okay, so prior to ovulation, this is ovulation, this is prior to ovulation dekat sini. We know that estrogen level very high dekat sini. Okay, before ovulation. Okay, because it is secreted by the growing follicle during follicular phase of ovarian cycle. Okay, so ni apa dia? Sebab kita nak tengok uterine cycle, so nak tengok fokus pada uterus uterine you. So this signal the endometrium to thicken. So bila estrogen level increase, dia ada satu signal. Okay, signal for your endometrium wall to thicken, to start thicken, untuk start mula menebal. Okay, that's why dia semakin menebal dekat sini. Just before ovulation ni, dia start nak menebal. Okay, next after ovulation here, dekat sini dia dah masuk secretory phase. Okay, sekejap. Okay, next secretory phase after ovulation. Okay, kita dah tahu dah. A lot of progesterone, okay, and some estrogen here, okay, is secreted by corpus luteum here. Okay, so dekat sini corpus luteum akan continue, okay, stimulate, okay, to maintain the endometrium wall to develop, okay, uterus lining. Nampak tak? Ni function dia, you kena faham. Function corpus luteum, so you kata dia akan secrete estrogen and progesterone to help maintain and develop uterine lining. Okay, yang ni. Okay, so you can see here what happened in secretory phase. Enlargement of arteries. Banyak artery dekat sini kelas. Okay, and ada gland dekat sini. Okay, endometrial glands dekat sini. Okay, and this gland can secrete nutrients. Pernah keluar exam. Apa significant, apa yang jadi perubahan kat sini? So you kata many arteries form oleh, you boleh guna istilah, kalau you tak nak hafal enlargement lah whatever, you kata many arteries form, and then apa ni, in the formation of endometrial gland. Kenapa? Sebab kita nak ready if fertilization take place. Kalau berlaku di fertilization, make sure your embryo have enough nutrient. Okay, sebab darah kan function dia untuk secrete nutrient kan, daripada ibu ke baby. So one of the function kenapa perlu banyak selalu darah, to secrete nutrient, untuk sustain embryo tu pada peringkat awal. Okay, ni function yang pernah keluar exam. Okay, okay, apa lagi dekat sini? Last kali kita nak cerita pula menstrual phase dekat sini, bleeding sini. Okay, so tadi kat sini ada rapid drop. Imagine a rapid drop of estrogen and progesterone level sebab corpus luteum dah degenerate. Okay, so what happened here? This will lead to disintegration of endometrium. Okay, sebab tak berlakunya fertilization. So what happened to your uterus? Uterine lining, dia akan constrict. Okay, ada satu lagi, dia akan secret prostaglandin. Prostaglandin saya pernah cakap banyak kali. Okay, prostaglandin something related with constriction. Okay, prostaglandin release dia akan berlaku constriction. In this case, your uterus is constrict. Okay, so bila constrict, apa lagi yang jadi lepas tu?
blood vessel banyak tadi kan. So small blood vessel pun constrict. Okay, so bila dia constrict, dia akan release blood that is shed along with endometrial tissue and fluid. Sebab tu kalau perempuan, kalau dia bleeding kan, lelaki tak adalah nak experience dekat nampak kan, dia blood, darah banyak, and sometimes dia ada ketulan-ketulan, okay, shed endometrial tissue, ada tisu-tisu daripada endometrium sekali. Pekat, kadang-kadang yang cair dah makin lama kan, dia fluid sikit, okay. Inilah yang berlaku. Yang ni pun saya pernah keluar exam. Okay, dia tanya macam mana apa? Dia suruh ceritakan keadaan endometrium ni. Okay, so you katalah blood vessel constrict, release blood, okay, shed along with endometrial tissue and fluid. Pernah dia tanya. Sekali tak silap saya. Okay. So inilah dia punya conclusion di kelas sebenarnya. Okay, so we can see here, we can conclude that hypothalamus secrete GnRH. GnRH stimulate anterior pituitary gland to secrete FSH and LH. FSH stimulate the growing of follicle. The growing follicle secrete estrogen. Estrogen level increase. Okay, increase in estrogen level causing positive feedback, okay, that stimulate hypothalamus to secrete more GnRH, so more LH will be secreted here and slightly increase juga FSH level here. So LH increase steeply just before ovulation and trigger the release of secondary oocyte. The release of secondary oocyte, okay, causing follicle to form corpus luteum, and this with the help of LH. Okay, LH ada dua function, before stimulate ovulation, after promote formation of corpus luteum. Corpus luteum will secrete a lot of progesterone and some estrogen to help to thicken endometrium wall. High level of progesterone and estrogen will inhibit hypothalamus, okay? Will inhibit hypothalamus, so less secretion of FSH and LH. So if less secretion of LH, FSH, kan? Dekat sini, less secretion, your corpus luteum will degenerate, okay? Will degenerate. So, bila degenerate, so this is what happened. Endometrium wall akan shed the uterine lining, okay? So you undergo menstrual flow phase. So inilah slide yang you kena fahamkan. Boleh faham tak? Boleh, madam. Boleh, madam. Boleh, Good. madam. So soalan suka tanya function corpus luteum. So you jawab to secrete progesterone and estrogen. Okay? Bukan stimulate, produce progesterone and estrogen to maintain endometrium wall. Okay, apa function LH, trigger ovulation and help formation of corpus luteum. Okay, bila endometrium estrogen level tinggi, kat sini apa jadi? So you kata dia akan menyebabkan menyebabkan hypothalamus to secrete more GnRH. You can cakap macam tu, FSH, LH, causing LH increase, trigger ovulation. You kena explain macam tu. Okay, selalunya masa final lah soalan-soalan macam ni. Masa quiz ada apa sangat sebab ABC, so you ada jawapan, just pilih sahaja. Kalau you faham, tak ada masalah. Okay, now now kita nak tengok lepas, okay, tengok cycle tu kita nak tengok fertilization take place. Lepas fertilization, of course dia akan form embryo. So nak tengok embryonic development and also fetal development. So lepas tu habislah. Okay. So kita tengok under fertilization dia ada banyak stage dekat sini. Okay. Yang ni embryo punya stage. Okay. Now kita tengok satu-satu fertilization. Okay. We know that fertilization is the fusion between sperm and egg cell. Okay, and both are haploid. So when you combine, you will get diploid zygote. Okay, kita panggil dia zygote. Bila dia bertemu je fertilizer, kita panggil dia zygote. Okay, and then bila dia nanti dah menempel nanti kita panggil dia embryo. So now your zygote, you nampak tak dekat sini, and proses berlaku inside your fallopian tube. Okay, fallopian tube. Dekat sini nampak tak cell undergo rapid cell division dekat sini. Okay, nampak pembahagian sel dekat sini without increase in size. Size dia tak berubah ya, tapi sel dia increase in number.
Okay, starting from 4 cell, and then adalah banyak lagi sel-sel until 32 cells. Okay, nanti. Okay. You nampak tak dekat sini? Dia akan implant dekat your endometrium wall. This is your uterus. Okay. Yang implant dekat sini kelas kita panggil dia blastocyst. Okay, dia tulis day 6. Okay, day 6 to 7 lah blastocyst akan implant in endometrium wall. Okay. Now kita tengok dekat sini. Okay, now gambar ni banyak. Saya nak explain yang ni. Okay, gambar ni sebenarnya stages in fertilization. Cerita yang banyak-banyak tadi. So what happened dekat masa fertilization? Macam mana fertilization take place? Okay, this is sperm penetrate between granulosa cells. Okay, your eggs is surrounded by follicle, kan? Follicle cell. Your follicle cell consists of granulosa cells. Okay, your follicle tu ada granulosa cell. Inilah. So, dia penetrate. Okay, dia penetrate. So, what happened here, ada satu area dekat sini, kita panggil zona pellucida. Okay, this is zona pellucida. Ni bayangkan over, you punya ni eggs dekat dalam ni Okay, ni zona pellucida. Okay, dekat kepala dia ni, ada enzyme. That enzyme kita panggil dia acrosomal enzyme. So, enzyme tu will be secreted. Okay, dia akan secrete untuk menembusi di zona pellucida. Okay, so bila dia secrete, so you can see here, okay, you kena faham, sperm dan egg adalah sel. Bila sel, dia ada plasma membrane because all cells have plasma membrane. So what happened here, plasma membrane of cells will fuse with plasma membrane of an egg. Okay, yang kat sini. Okay, you can see here. This is the layer of plasma membrane. Zona pellucida. Lepas tu, another layer yang very thin layer here. This is plasma membrane of egg. So, dia fuse together dekat sini. So, bila dia fuse together, apa jadi? Okay, next. Lepas dia fuse, dia akan release nucleus. Okay, sperm will release nucleus. And enter cytoplasm of egg tadi. Cytoplasma egg tadi. Okay. And this process, ekor tertinggal dekat luar kelas. Ekor tak boleh masuk. Tak ada fungsi dah. Okay, hanya nucleus of sperm. Enter, enter the cytoplasm of egg tadi. Okay, and this will trigger yang kita panggil cortical reaction. Okay, apa yang jadi kat sini? Kat sini ada banyak cortical granules. Okay, cortical granules. So, dia akan trigger cortical reaction. Bila dia fuse together je, and then dia release nucleus, apa jadi? This cortical granule akan release enzyme. Enzyme lagi, okay? Dia akan release enzyme. Enzyme ni dia akan mengeraskan, okay? This enzyme will harden zona pellucida. Dia mengeraskan zona pellucida. Apa jadi bila dia dah keras? Okay, you stop sampai sini cukup. You tak nak kompleks, you baca. Hialin lah whatever tu, you boleh baca je. Okay, saya nak stop sampai sini je yang penting. Cortical granule akan release enzyme that harden zona pellucida. Stop. Okay, that harden zona pellucida. So, bila yang ni dah mengeras, apa jadi? Additional sperm can no longer penetrate the zona pellucida. Okay, hanya satu je, seekor ke apa tak? Satu ekor lah, dia ada ekor kan? Hanya satu sahaja yang dibenarkan masuk. The rest dah tak boleh masuk sebab zona pellucida ni dah keras. Nampak tak persaingan dia? Okay, persaingan dia. Macam mana dia buat teknik dia tu. So, dia akan avoid lah ada sperm. Okay. So, dekat dalam ni apa jadi pula? So, barulah sperm and egg pronuclei are enclosed in a nuclear envelope. Dia barulah join together. Okay, so yang panjang-panjang ni adalah explanation untuk ni lah. Okay. Tadi saya dah mention lah semua ni. Stage 1 dia bagi acrosomal reaction. Acrosomal maksudnya dalam kepala kepala sperm tadi ada enzim acrosom, dia akan release untuk penetrate zona pellucida. Okay, which include granulosa cell, okay, whatever ni kan. Okay, yang ni zona pellucida. Oh, tak ada dah, tak ada gambar. Okay, maksudnya zona pellucida tadi ada satu area kan tadi kan, surrounded by granulosa cells. Okay, and the sperm undergoes acrosomal reaction. Boleh bayang tak acrosomal reaction tadi? Bila dia dah fuse together, granules tadi dah akan release enzyme to harden zona pellucida. Okay, so the digestive enzyme released by the sperm acrosome and digest through the protective layer, which is zona pellucida tadi,
to reach the plasma membrane of the secondary oocyte. Okay, plasma membrane. Okay, yang kat sini. This is plasma membrane. Dia nak sampai kat sini. Okay, sebab tu dia kena release juga enzyme. Sebab dia nak fuse with this plasma membrane. Okay, so the recognition between sperm and egg trigger fusion of their plasma membrane. Okay. Yang ni pun saya dah mention lah tadi. Okay. Bila dah fuse together, okay. Once sperm and egg fuse, the sperm nucleus enter the cytoplasm of the egg that stimulate cortical reaction, release of cortical granules dekat sini to harden zona pellucida, and this process act as slow block of polyspermy. Maksudnya dia menghalang kemasukan other sperms. Okay, so ni term dia lah, slow block of polyspermy. Okay, dia menghalang kat sini maksud dia lah. Additional sperm can no longer penetrate the zona pellucida. Okay. Egg activation. Ni baru baca je lah. Egg activation ni bila sperm and egg in contact, in close contact macam ni. Okay, so apa berlaku dekat dalam telur tu, dalam egg, metabolic changes. This is general ayatnya. Respiration increase sebab lagi banyak ATP diperlukan. Okay, and barulah complete meiosis 2. Okay, previously saya cakap you akan start kan, so complete bila ada sperm entry. Okay, sperm entry baru complete meiosis 2. Okay, cuma tak ada gambar dia kat sini, dia nak tunjuk yang dia akan split macam ni. Okay, yang ni akan jadi functional egg, yang ni tak jadi. Okay, now tak ada gambar Okay, yang next stage ni fusion of sperm and egg nucleus. Okay, yang ni producing diploid zygote. Okay, yang ni tidak apa pun, just baca je. Okay, yang ni lah yang stage sebenarnya you kena hafal, you kena faham. This slide actually. Banyak-banyak je kan, this slide sahaja sebenarnya. Okay, semua okay ke? Okay, madam. Okay, madam. Okay. Now, embryo nak develop class. After the form zygote dekat sini, saya dah mention tadi, dia akan undergo cleavage. Cleavage mean rapid mitotic division. Okay, so tadi saya mention dia akan undergo a series of cell division here, forming 2 cell, 4 cells and finally 32 cell. Kita panggil dia morula. Okay, nampak solid mana kat sini nampak tak? Morula. During day 3, day 4 macam tu lah. Dia akan form morula. Okay, this is a solid ball of cells. Okay, and dia akan form lah sekali, dia akan form yang ni selalu masuk exam, blastocyst. It will form blastocyst. Kalau tengok structure dia, it has trophoblast. Struktur luar ni trophoblast. Okay. Yang ni ada inner cell mass. Ni lah yang akan jadi baby nanti. Okay, this is you. Okay, yang akan jadi inner cell mass. Trophoblast ni akan jadi placenta nanti. Okay, it will become placenta. Ini adalah you. Okay. So ada ruang dekat sini. Okay, kita panggil dia blastosphere. Okay, inner cell mass. Ini structure dia lah. Okay, kenapa kita tahu structure ni? Because this is you. You yang akan implant dekat sini. Okay, so bila you scan, you nampak bulat je awal-awal. Tak nampak baby lagi. You are a ball actually. Bola sahaja kat sini. Okay, inilah ni gambar adalah zygote. This is cell division. Okay. Last kali blastula or blastocyst. Kalau you buat cross section ni lah you yang nampak lah. Ada ruang cavity dekat sini. Okay. Itulah blastocyst. Okay. Selalu bila implantation berlaku? Day 7 after fertilization. Okay. After yang tadi sebelum tu undergo rapid cell division. Okay. So implantation hari ke-7. Okay, selepas fertilization take place, so dia akan implant in endometrium wall. Okay, and then dia akan form this, okay, chorionic villi. Okay, dia akan form this villi. Dia make projection. Ni penting. Kita ni macam parasite awal-awal. Kita akan get all the nutrients from our maternal blood vessel kat sini. Okay, tak apa pun. Tadi saya dah mention trophoblast tadi bahagian luar tadi. Okay, it will give rise to chorion and amnion. Chorion ni akan form placenta. Okay, placenta. Susah nak imagine dah sebab dia dah membahagi dah ni.
Okay, dia dah form. Yang inner cell mass tadi dia dah form these 3 layer dah kat sini. Ectoderm, mesoderm, endoderm. Okay, yang inner cell mass tadi. This is you. Ni lah embryo sebenarnya. Cuma tak nampak bentuk lagi. Okay, kita ada yolk sac juga sebenarnya awal-awal tau. Okay, and yang ni tadi yang akan form placenta. Okay, and then amnion. Dia akan form amnion. Okay, ataupun bahasa Melayu apa nama dia? Cecair apa ni? Kutub. Itulah amnion lah. Amniotic fluid. Okay. Tuban. Tuban. Okay. Saya selalu sebut tuban tu. Okay. Chorion will develop into placenta. Okay. Chorion daripada mana? From trophoblast tadi. Okay. And then amnion Amnion ni tadi akan form air tadilah. Okay. Amniotic fluid. Okay. And apa yang paling menarik sini yang kata, yang ni you kena tahu. Blastocyst tadi. Okay, dia akan start secret human chorionic gonadotrophin or HCG. Kalau you tulis, make sure you tulis macam ni Saya tak nak HCG macam ni ke. Ni tak standard. This is standard. HCG. So kalau if you tak ingat nama panjang dia, tulis macam ni. HCG. Hari ke-7 dia implant and dia akan start secret HCG. Okay, so this is the signal. Okay, signaling, bukan signal lah. Dia akan trigger corpus luteum. Tadi kan ada corpus luteum kan? To secrete estrogen and progesterone. Maksudnya, dia akan signal. Dia akan macam menyebabkan corpus luteum ni to secrete more estrogen and progesterone to maintain pregnancy. Sebab dalam kes ni dia dah ada blastocyst. So dah ada fertilization take place, dah ada implantation. So blastocyst akan start secret this hormone. Inilah yang hormon yang you suka beli pregnancy test kit tu. Nak detect. So you pun beli kan, nak tahu pregnant ke tak pregnant. So you period. Tiba-tiba you dah kahwin. 10 hari dah lambat dah. Ataupun 11-12 hari dah lambat. You pun ambil test ni. So dia ada indicator juga kan. Okay, control. Tiba-tiba double line. Okay, double line maksudnya you pregnant. So double line ni is due to this hormone HCG. Dia detect HCG dalam you punya urine. Okay, masa awal-awal kemungkinan besar dia faded sangat. Mungkin dah 3-4 hari lambat still. Kalau you 3-4 hari lambat period, okay, you nampak kadang-kadang tak ada line langsung padahal you pregnant. Okay, sometimes it takes about beberapa minit, lama sangat untuk dia appear and then dia very faded. Okay, tapi tak boleh nak confirm lagi sebab baru awal-awal lagi. Okay, hormon HCG ni sikit baru. Tapi lepas minggu ke berapa, 8, 9, HCG level ni dah banyak. So dia akan very clear, seronok. Orang yang baru kahwin, kan, lepas tu dia pregnant, dia akan buat banyak kali test ni, dia seronok. Sebab nak tengok, double line kan. Okay, so ni lah dia detect HCG secreted by blastocyst tadi. Yang implant tadi. Bila dia dah secreted by blastocyst, dia akan stimulate lagi corpus luteum to secrete estrogen and progesterone. Kenapa? Sebab corpus luteum ni kalau tidak dia disintegrate. Sebab tadi low level of LH kalau you ingat. Kan? Bila progesterone and estrogen level very high, dia akan inhibit hypothalamus. So menyebabkan less secretion of GnRH and LH. So LH tak boleh nak stimulate estrogen and progesterone dah. Okay, so dalam kes ni berlakunya fertilization. So blastocyst ni sendiri yang akan tolong corpus luteum ni. So dia secret hormone ni untuk stimulate corpus luteum supaya dia sentiasa secret estrogen and progesterone. Okay, this stimulate continuous development of endometrium and placenta. Tapi at this stage kelas baru placenta tak wujud lagi dia baru nak develop. Okay, so dekat sini yang paling penting blastocyst untuk release HCG. Ni selalu keluar exam class. Memang selalu keluar. Okay, faham ke tak? Faham Faham madam. Faham madam. Yang ni lah, okay, nampak macam complicated. Banyak sangat ayat kan. Tak ada apa pun. Okay, dia nak cerita pasal placenta. Placenta akan form masa minggu ke-11. Okay, before that, okay, placenta, okay, saya tulis tunjuk kat sini. Placenta dia produce, bukan dia dah okay lah. Okay, during week 11.
Pada masa ni kelas tadi corpus luteum kan yang secrete progesterone and estrogen, lama-lama dia disintegrate juga, and then that function dia akan take over by placenta. So placenta akan continuously produce estrogen and progesterone until you deliver your baby. Sebab dia nak maintain endometrium wall. So kita tengoklah placenta tu apa? Placenta derived from chorion tadi. Okay, from the chorion, and then is the organ of exchange between mother and embryo. You tengok tak? This is maternal arteries. This is baby punya. You nampak tak dekat sini? Very close contact. Dah berserabut dah antara mother dengan baby. So dekat sini lah very close contact. So kalau you nak, if mother want to provide nutrients for baby, berlakulah active and passive transport dekat sini. Diffusion ke whatever, sebab dia very close contact. Pertukaran gas ke whatever here. So soalan boleh tanya function of placenta. 2-3 kali soalan tanya function of placenta. Senang sahaja. Provide nutrient, provide oxygen. Number 2, provide oxygen. Number 3, remove waste. Senang sangat kan? Sebab of course kita tahu mak mesti bagi nutrient. Mak mesti remove waste. Mak mesti bagi oxygen kat kita. Okay? And then umbilical cord develop and connect the embryo and placenta. Tidak apa pun. So saya dah mention tadi, placenta akan secrete estrogen and progesterone, and at the same time placenta pun take over the function of secreting HCG. Tadi blastocyst kan? Now placenta pun dia boleh secrete HCG to continue developing the endometrium wall tadi. Okay, endometrium layer and placenta. Now kalau you tengok graph ni, this is fertilization. Berlakunya blastocyst. Okay, formation of blastocyst implant hari ke-7. Okay, and then sebelum 1 month ni you can see HCG increase steeply here. Siapa yang secret? Blastocyst. Kan? Siapa yang secret? Yelah, blastocyst secret HCG. Tujuan dia nak stimulate corpus luteum to secret estrogen and progesterone. So nampak tak tinggi. Lepas tu bila start je formation of placenta, minggu ke-11 estrogen and progesterone level lagi banyak. So penting estrogen and progesterone. Okay, dia boleh placenta lah yang tolong untuk secret more estrogen and progesterone level. Penting untuk maintain high level of estrogen and progesterone. Okay, kalau low level of estrogen and progesterone, apa jadi kelas agak-agak? What happen if low level of estrogen and progesterone? Bleeding. Bleeding, keguguran, sebab endometrium wall you akan start deteriorate. Bila endometrium wall deteriorate, what happen? Benda yang implant dekat situ pun sekalilah tergugur sekalilah. Okay, so berlakunya bleeding kan. Sebab tu those yang pregnant, who knows one day you kahwin, you pregnant, okay, tiba-tiba you nampak ada bleeding. You dah tahu you pregnant, you nampak you bleeding. Jangan panik. Okay, jalan dengan perlahan, hati-hati pergi klinik. Okay, doktor akan scan ada ke tak baby lagi. Dia akan tengok ada bulat tu ke tak. Ada bulat tu ke tak. Ada bulat ke tak. Dia akan tengok macam ada kantung sikit. Oh, kalau ada, maksudnya doktor akan bagi pil. Pil tu mengandungi hormon estrogen and progesterone. Dia nak bantu to increase estrogen and progesterone level. So you apa you buat, you hanya baring, rehat, bed rest. Okay, supaya baby tu kuat menempel lagi dengan harapan. And saya pernah jadi ni, masa saya pregnant yang ketiga, saya bleeding. Yang saya tahu waktu tu saya memang angkat berat sebab exam student masa tu, finalisasi exam kat Puncak Alam. So saya execute exam, so memang banyak kerja angkat berat, so saya bleeding. So apa jadi bila saya bleeding, saya ambil pil. Okay, bed rest seminggu dan dia okay dah. Okay, inilah. Ada orang dia punya estrogen and progesterone level dia very low. Okay, so memang dia kena bantuan ni lah. Okay, so dia akan tinggi up until you ni lah deliver your baby. Okay. Okay, now next embryo nak develop. How? Tadi ada gambar yang paling best sebenarnya ni. Mana gambar ni? Ni. This is gastrulation stage. Okay, gastrulation. Apa maksud gastrulation? Formation of ni, tisu ni, ectoderm, mesoderm and endoderm. Nampak ni? Daripada inner cell mass tadi, dia akan form ni, 3 layer ni. This is the best picture untuk describe yang ni. Gastrulation ni. Okay, minggu kedua dengan ketiga berlakunya gastrulation. Formation of ectoderm, mesoderm and endoderm. Tu je yang you perlu tahu. Okay, kalau orang tanya what is gastrulation? Formation of, yelah 3 tissue layer. Nak jawab best lagi, formation of ectoderm,
Mesoderm and endoderm. Pernah keluar soalan, soalan very simple. Ectoderm buat apa? For your information, saya kata ni adalah baby. This is baby actually. Ectoderm luar kan, so dia akan form, ingat satu contoh je. It will form epidermis of the skin. Okay. Kalau mesoderm nanti dia akan develop, divide and dia akan membentuk organ dalam badan kita. Okay. Kalau endo dalam kan, dalam kita maksud dia akan form glands. Ingat contoh je. Organ, glands, epidermis of the skin. Okay, nervous system ke ectoderm. Ni ingat contoh je. Okay, jarang keluar soalan tapi pernah keluar lah yang ni. Okay. Yang ni lah endoderm buat apa? Mesoderm organ. Contohlah ectoderm. Okay, luar skin cells. Okay. You jawab yang ni je lah, hafal yang ni je. Yang ni tak perlu gambar ni. No need. Okay. So organogenesis, nama pun organo. So pembentukan organ. Organ formation. Okay, the three germ layers yang tadi ectoderm, endoderm, mesoderm continue the process of pattern formation that lead to formation of specific structures tadi. Okay, yang first organ develop adalah central nervous system, your brain and spinal cord. Ni kena tahu. Benda yang pertama sekali. Okay, organogenesis. Yang first organ develop adalah your central nervous system, brain and spinal cord. Okay, tu yang kena. Dah nak habis dah kelas. Sikit lagi. Okay, bila you pregnant, kita bahagikan into trimester. Their first trimester antara bulan 1 ke bulan 3 lah. Okay, and then second trimester 4 sampai 6. Dia 3 bulan, 3 bulan. And then third trimester seterusnya 7 sampai 9. Okay, pada masa ni seronok sebab you selain pada you suka nak test HCG level you, nak tengok double line tu kan, nak tengok double line, you dah boleh start dengar baby punya heart develop. Yang ni you baca je lah, bacaan ringan sahaja, jarang keluar exam. Okay, the heart develops and beats. Ni dah seronok dengar dia berdegup-degup. You nampakkan macam kalau you scan bawah, you scan, okay, doktor scan lah bukan you. Okay, you akan nampak dia macam blinking dekat sini. Blinking. Contoh baby lah, saya tak lukis. Baby. Okay, dia akan start blinking dekat sini. You akan nampak besar. Okay, heart dia dah develop actually. Dia bling nampak dia beat. You boleh dengar degupan jantung dia. Okay, yang ni seronok untuk yang new parents lah. Okay, new parents to be. Okay, dah ada arm and legs tapi dia macam ni je lah, setakat macam ni je. Dia tak adalah nak keluar jari-jari ke apa, tak ada. Dia macam ni je, dia terkepak-kepak. Kalau you tengok, biasa buat scan, you goyang-goyangkan you punya perut, dia akan terkepak-kepak dekat sini. Sebab mak dengan ayah dia gerak dia dalam perut, tak selesa, so dia akan terkepak-kepak. You akan seronok juga tengok nanti. Okay. Inilah formation semua, circulatory system, reproduction system, semua dah start develop dah. Minggu ketiga, minggu keempat dah start dah. Okay, bulan kedua ni hampir organ dah ni lah. Dia masih lagi lah. Okay, all the organ continues to develop lah, masih lagi. Okay, by the end of the third month, the sex organs are formed. So bulan ketiga dah ada jantina tapi dah tak boleh tengok lagi ya kelas. You tak boleh nak determine lagi. Determine pada bulan hujung bulan 4, 5 dah boleh nampak. Sama ada you get baby boy or baby girl. Bulan keempat, hujung bulan 4, bulan 5 dah boleh nampak. Kalau macam boy memang nampak lah, obvious selalunya. Sebab dia ada penis semua tu kan, dia ada testis semua, so boleh nampak. Kalau perempuan nampak rata sahaja. Sometimes you nampak rata je tapi keluar tiba-tiba lelaki. Okay, boleh jadi juga macam tu. Nak selamat beli je baju putih. Okay, ni dalam Islam kalau bulan keempat dah ada ditiupkan roh dah. Okay, yang ni seronok. Memang baby dah nampak dah. Macam ni lah. You can see 4 months. Okay, 5 months scan nampak dia. Kalau yang tengah isap jari pun boleh nampak. Okay. Dah ada basic body plan. Apa lagi? Dah boleh tentukan fetus punya sex. Okay, boleh dengar heartbeat dia very clear. Dah ada eyebrow, eyelashes ni jaranglah keluar exam, you baca je lah dah ada joints, bones semua dah ada. Okay, tak apa. Dah boleh bling eyes. Seronok nanti you pregnant, you baca lah every week ada perubahan dia. Every week.
Okay, third trimester yang ni masa yang ditunggu-tunggu. Okay, waktu ni ibu dah rasa macam dah penat sikit, lelah, susah nak bernafas. Okay, you can tengok 7 months. Yang ni kalau lahir pun ada chances untuk survive during third trimester. Okay, sebab dekat sini organ maturation sahaja. Berat dah double dah. Okay, you pun makan banyak. Okay, berat baby pun banyak. Berat air lagi, berat baby lagi. Almost sometimes 20 kg, 15 kg naik berat badan. Okay, semua dah terbentuk dah hampir. Skin masih lagi wrinkle, of course lah. Dah ada bulu-bulu dah dekat badan, kat baby. Okay, dah boleh dengar dah. Kalau you cakap dengan dia, of course dia akan dengar. Dekat sini sepatutnya kelas ni kedudukan dia patut macam ni lah. Selalunya minggu selalu doktor akan tengok minggu ke 37 sampai 40 ni memang chances untuk baby deliver lah. Okay, so kita harap sangat baby punya kedudukan kepala macam ni. Okay, saya punya adalah banyak kali juga kes yang dia songsang. Okay, and then yang keempat, okay, anak saya yang keempat dia banyak kali pusing-pusing. Yang tu memang dia sebab saya dah banyak bila dah banyak kelahiran dah ada ruang tau. So bila ada ruang ni seronok main pusing-pusing. Pusing kan. Cuma kalau pakar, okay, orang tu pakar dia boleh buat semacam dia tolak baby ni, rasalah doktor akan tolak, pusingkan balik kedudukan dia duduk bawah. Certain orang yang expert yang boleh buat ni. Okay, tapi you jangan buat dengan bidan-bidan bahaya. Kita tak tahu, takut terbelit juga dia punya umbilical cord ni. Okay, yang ni saya pernah rasa dan dia pusingkan tu. Okay, pusing saja dah RM90 kelas. Okay, bila jumpa pakar lah. Okay, ni dah tak sabar dah kan. Okay, 40 weeks. Okay, pregnancy. Kat sini. Okay, parturition. Apa maksud parturition, kelas? Parturition means the birth process. Okay, the birth process, proses kelahiran. Between 38 to 40 weeks. Selalunya, saya pernah, anak saya bersalin minggu ke-37. Okay, so they expect selalu minggu 38 hingga 40. Ada orang minggu 41 bersalin. Okay, depends. Ada orang minggu 37. Ada yang minggu 36. So, tak cukup umur lah. Okay, pramatang. 37 yang ke atas dah matang sikit lah. Okay. Selalunya doktor akan bagi expected date of delivery. Bila you rasa you pregnant, doktor akan tanya tahu soalan. So you kena tahu you punya period punya. What is your first day of your last period? Okay, first day last period. Sebab doktor nak anggarkan ovulation you 14 hari. Okay. And then dia akan tambah lagi dekat sini another dia akan tambah lagi, okay, 38, 37, so dia akan jadi 40 weeks lah. 40 weeks in total lah. So dia akan bagi expected date of delivery daripada tarikh first day last period you dekat sini. Sebab doktor takkan tanya bila you bersama dengan suami you. Dia takkan tanya macam tu. Okay, so dia takkan tanya first day last period sebab assumption dia ovulation during day 14. Okay. And you dah tahu dah. Okay, the high level of estrogen secreted by placenta. Okay, apa dia bila high level of estrogen secreted by placenta, dia akan stimulate ni, oxytocin. You dengar lagi oxytocin dekat sini. You remember oxytocin? Oxytocin ni akan menyebabkan uterus contract. Soalan yang selalu keluar, oxytocin will stimulate uterus contraction. Ni je, stimulate uterus contraction or uterine contraction. Function of oxytocin. Okay, so bila at the end of pregnancy akan ada high amount of estrogen and oxytocin, yang paling banyak oxytocin lah untuk stimulate uterus contraction. Okay, so bila uterus contract, dia akan membantu baby ni untuk keluar. Okay, nampak kan baby nak keluar? Okay, estrogen, oxytocin ni lah because of oxytocin. Okay. Macam saya pernah cakap macam saya sendiri, saya kata anak keempat saya gunakan oxytocin untuk induce, untuk cepatkan keluar, proses keluar baby. So bila doktor masukkan oxytocin dekat tangan saya, okay, dekat tangan dia masukkan, dalam sejam macam tu saya dah kena contraction yang sangat kuat. Memang kuat lah. Selalunya speechless, orang tak boleh bercakap waktu contraction sebab tak boleh nak digambarkan sakitnya contraction tu. And one day you akan rasa juga experience. Okay, sebab saya terbuka anak keempat saya dah terbuka 4 cm. Saya tak rasa apa 4 cm ni.
Setengah orang dia akan rasa, saya tak rasa apa, memang dah terbuka 4 cm. Tapi stage nak 4 ke 8 saya tak rasa apa-apa. Tapi 8 ke 10 bila dia bagi oxytocin ni, contraction dia sangat kuat. Sangat kuat dan strong. Saya dah ada pernah bersalin 3 kali kan. So yang ni sangat strong bila dia paksa. So bila dia strong, okay, saya bergantung pada memang waktu tu saya dah bergantung dengan gas dah sebab terlampau sakit sangat. And then lagi satu you boleh dengar bunyi mesin tau. Bila berlakunya contraction, mesin tu akan berbunyi kuat. Nah, actually at the same time saya rasa terganggu juga sebab saya tahu saya tengah sakit, bunyi tu bunyi bising. Okay, dia bagi tahu yang kita tengah contract and dia membantu nurse doktor tahu kita tengah contraction. Sebab bila berlaku contraction sahaja you boleh push the baby out. Tanpa contraction you tak boleh nak push. Okay, tanpa contraction you cannot push. Walaupun dah terbuka 10 cm, you dah dilate 10 cm, you takkan boleh push kalau tak berlaku contraction. Bila berlaku contraction, you push the baby out. Tu yang berlaku. And then anak pertama saya tak ada pengalaman kan, during masa anak pertama saya, every 5 minutes saya dah berlaku contraction, tapi saya masih di rumah. Masa tu rumah mak saudara saya. Every 5 minutes. And saya tak tahu nak buat apa, saya just prepare barang sahaja. Nak bersalin ke tak bersalin pun macam 50-50 sebab tak tahu. Rupa-rupanya every 5 minutes tu signal yang sangat kuat nak bagi tahu you dah nak bersalin. So on the way to hospital, saya sakit contraction yang paling kuat dalam kereta. Speechless, tak boleh bercakap. 30 Ogos masa tu. 30 Ogos. Saya hanya harap saya bersalin 30 Ogos, bukan 31 Ogos Merdeka. Saya harap saya 30 Ogos dah. Tak nak dah tarik-tarik dah. Sebab sakitnya contraction tu kan. Okay, so bila masuk nak kena daftar nama, nak kena tulis nama, menggigil-gigil saya tulis nama. Rupa-rupanya bila saya tukar baju, dia bila check saya dah 10 cm dah sebenarnya. I already 10 cm. So saya dah sakit, dah sepanjang tu saya dah sakit. So doktor hanya suruh push sahaja bila rasa contraction. Saya buat push 2-3 kali je, saya dah malas dah. Saya rasa macam bila tak contract, you dah tak sakit tau. Walaupun dah terbuka 10 cm. You tak contract, you takkan sakit. You ada rasa, you akan rehat sekejap. Saya cakap dekat doktor, saya dah malas nak push. Biasalah. Ibu muda. Okay, doktor buatlah apa asalkan baby tu keluar. Tarik ke whatever ke, saya boleh cakap macam tu. And then doktor reply, you tak push pun lagi. You push sikit-sikit je baru. Tapi doktor kata, baby dah nak lemas, you kena push. Sebab kadang-kadang mak ni dia kena macam ada faktor untuk push tau, untuk dia tolak sebab dah penat, dia dah malas. Okay, dan barulah saya push betul-betul dan memang rasa macam, saya tak tahu feeling dia dah fully bila kepala ni keluar, actually stage ni yang paling susah sekali, nak keluarkan baby, kepala baby ni. Bila ni keluar, yang ni akan meluncur keluar, yang tak rasa langsung, yang ni. Okay, this stage. Kejap nampak rambut, kejap tak nampak rambut. Ni memang you kena masuk kelas untuk belajar teknik pernafasan untuk keluarkan baby. Okay, itu dah. So kita ada 3 stages. Semua dengar Saya cakap seorang-seorang tak? Dengar. There are 3 stages. Okay, first stage dekat sini cervix dilate up to 10 cm. Okay, and at this stage selalunya amnion akan ruptures. Okay, air tu akan pecah. Okay, macam anak saya yang first, air tu doktor yang pecahkan. So dia keluar rasa panas, rasa seronok sebab dia keluar rasa panas, dia rasa tenteram. Okay, air keluar. Macam anak saya yang kedua, air yang pecah. Punya dah banyak sampai dekat kan, memang banyak saya nampak air tu. Clear sangat. Okay, saya pakai pad pun dah tak boleh dah. Memang dia keluar habis. Okay. Yang tu, okay, so dia akan pecahkan cecair tu. So dia akan make sure baby tu keluarlah, contract lah. Okay, contract, you push. So yang ni, fetus is expelled, dah keluar dah ni. And then the third stage, okay, ada lagi tau. You have to ensure placenta keluar. Okay, together with umbilical cord and placenta. Macam kes saya ingat lagi anak saya yang first. Saya biasa first experience, orang akan ingat. Doktor tu memang masuk tangan dalam ni tau. You boleh rasa tau. Dia boleh rasa macam mana? You boleh rasa tau. Sebab dia nak keluarkan placenta ni. Okay, dia ada juga yang macam saya yang second pregnancy, doktor tu suruh batuk-batuk manja je sebab senang nak tarik kan. Okay, so yang kedua ketiga saya mudah, saya tak ada. Anak first saya dengan yang keempat saya rasa macam ni sikit, tough sikit. Okay, so placenta keluar. Kalau placenta tertinggal dalam ni, dia buruk dan dia busuk, dia akan affect you punya uterus. Yang ni bahaya sikit. Okay, bahaya. Okay, so make sure placenta kena keluar. Kalau tak, bleeding, darah beku, macam-macam. Okay, penting dekat sini. Sebab tu ibu macam
Banyak sebenarnya jasa ibu you ni sebenarnya tau. You tak perasan. Okay. Ni lah yang salah satunya you takkan boleh balas jasa ibu you bersalin sebenarnya. Okay. One day perempuan akan rasa. Lelaki once you akan jadi ayah, tolonglah teman isteri masuk dan tengok sendiri macam mana. And saya anak first memang digunting. Gunting dah tak ada rasa apa. Saya tak tahu saya digunting. Saya tak tahu dia gunting. Sebab bila gunting, sebab dia dah fully dilate tau. Fully dilate, dia gunting je vagina sikit, dia gunting untuk memudahkan kepala dia keluar. Dah tak rasa sebab dia dah betul-betul dia dah kebas. Dia tak rasa apa. Okay, so bila you tengok, you akan faham. Sakitnya nak lahirkan seorang manusia tu. Okay. Madam kena abuse ke madam? Oh, abuse. Abuse you tahu tak masa bila? Dia tak abuse. Abuse tu hanya bila dia nak jahit sahaja. So, bila dia nak jahit, dia akan abuse. Itu depends. Ada dos dia sangat rendah menyebabkan you rasa sakit. Macam saya, anak pertama saya dah rasa. Sebab doktor pelatih. Kan saya beranak dekat kat rumah mak saya. So, the nearest hospital awam dekat situlah. So, saya pergi. Kebetulan pukul pagi subuh. So, tak ramai orang. So, ada seorang je doktor pelatih. Dan dia jahit dengan sangatlah lambat. You faham tak? Dah tersiksa selama hampir setengah jam kot. Saya boleh rasa setiap kali jarum tu masuk dan cocok. Saya rasa macam nak sepak nak. Semua perasaan tu ada. Okay, nak sepak. Lepas tu dia macam dia, oh tertinggal, you tertinggal ni. Dia punya perasaan bila dengar, doktor yang seorang tu kata, you tertinggal ni. Oh, you faham tak? Sakit rasa. You bayangkan, you kalau perempuan boleh imagine kot, ambil jarum, you cocok lah bahagian bawah tu jahit. Dia hidup-hidup. Saya rasa sebab dia tak cekap satu, yang kedua lambat, yang ketiga dos abuse dia sangat rendah. So bila rendah, menyebabkan saya rasa setiap kesan dia memang rasa sangat. And bila saya sakit, dia bagi saya gas sahaja untuk saya hirup. So bila you bau gas tu, dia menyebabkan you rasa hilang sakit lah. Kononnya hilang sakit. Tapi side effect dia, you mamai, you rasa confused, you rasa macam ambil dadah semualah. Okay, so yang tu saya ambil gas tu selepas, bukan selepas, semasa dia jahit saya punya tu. Dan memang sakit. Okay, tapi anak kedua, anak ketiga saya tak rasa pun saya dah jahit. Saya rasa saya dah siap ke? Sebab dia guna dos yang agak tinggi abuse dia dan saya buat dengan pakar. So rasa macam tak rasa pun dia jahit. Saya siap pesan jahit cantik-cantik. Okay. Anak yang keempat saya pun sama. Jahitan dia tak rasa sangat. 2, 3, 4 sebab saya dah ambil pakar. Okay. And then cuma anak saya yang keempat, saya ambil gas tu sebelum saya lahirkan anak. Sebab saya kata tadi kan saya ambil oxytocin. So contraction dia sangat kuat dan saya sakit sangat. Masa tu tak boleh tak tahan. So saya ambil juga gas tu dan saya mamai tak dengar. Saya kena dengar instruction orang pula. Okay, sebab yelah, tak apalah, nanti you experience sendiri. Sebenarnya menarik. Kena nanti jadi ayah, teman lah. Belum ayah lagi jadi suami, teman lah isteri. Masuk dekat labor room. Okay, tengok sini. Apa dia? Apa ni yang jahit? Jahit Jahit apa? dia akan masa nak lahir dia akan cut your vagina sikit. Ni, at this stage. Dia cervix dilate dah 10 cm. Okay, and then dia akan buat straight cut lagi dekat vagina. Dia buat straight cut. Yang tu lah banyak kes yang bila duduk tak betul, terkoyak up sampai anus. So dia akan selalunya kenapa dia cut. Kalau tak cut, risiko untuk pecah mungkin tak cantik, dia pecah secara tak cantik. So bila buat straight cut, cantik sikit lah. So baby kepala boleh keluar dengan mudah lah. Kena buat straight cut. Okay. Lepas tu dia akan jahit lah. You akan rasa jahitan dia ni. Perempuan nanti you akan rasa jahitan dia tu. Okay. Memang kena jahit. Okay. Kalau tak, dan lagi satu, jangan angkat. Perempuan bila nak lahirkan, dia tak boleh angkat punggung. Kalau angkat punggung, dia akan pecah terus. Ada kes pecah lagi dalam. Bila pecah lagi dalam tu masuk operation. Ada yang kes masuk operation dah. Sebab dia dalam sangat luka dia tu. Okay? Faham? You tak ada imagine lagi. Okay? Inilah saya dah explain tadi in detail lah sebenarnya. Okay? Dilation, maksudnya dia kena, your cervix need to dilate up to 10 cm. And at this stage, dia akan pecah, release amniotic fluid, apa pun. Second stage tadi saya dah cakap, dia dah fully dilated, baby dah nak keluar. The baby passes through cervix and vagina and is delivered. Okay, senang je, baru 2 stages.
The third stage is placenta kena keluar. Okay, placenta are loosened from the lining of the uterus. Okay, by another series of contraction. Kena contract lagi nak keluarkan, batuk-batuk sikit lah. So dia akan keluar lah. Okay, kena pastikan placenta keluar. Okay. And sekarang ni kelas memang saya akan bersalin dekat swasta sebab saya tahu ramai student saya yang dah bayangkan ramai student dah sekarang kan yang dah ambil medik kan, so saya memang takut dengan hospital kerajaan. Okay, tu je sebenarnya reason saya bersalin kat swasta and saya boleh pilih doktor, tu je. Okay, yang ni last sekali, penat tau jadi perempuan nak kena lactation pula. Okay, lactation produce milk, okay, production of milk. Okay, dekat sini kita ada breast lobule, you nampak dekat sini ada duct, dia dekat sini channel untuk salurkan susu ni pergi dekat tisu, dekat nipple ni. Okay, ni semua alveoli lah, milk production dekat sini kan. And then ni very general, you baca secara relax saja, dia tak keluar, tak pernah keluar lagi lah. Okay, tapi yang saya nak highlight dalam di sini, okay, di sini function prolactin and function oxytocin. Saya dah cakap kan, bila you deliver baby, you have to to make sure, okay, baby you suck, okay, isap you punya susu tu. Kenapa? Sebab to ensure milk production dekat sini. Kalau tak ada dapat positive feedback, kalau tak ada baby suction dekat sini, milk tak akan produce. You dah ada susu sikit-sikit sebenarnya, tapi bila bila baby suck lagi, dia akan menyebabkan positive feedback and dia akan produce more prolactin dekat sini. So more milk will be produced. Oxytocin dia stimulate milk ejection, pengeluaran susu. So bila production dekat sini, dia akan menyebabkan pengeluaran lagi banyak dekat sini. Dia akan eject, keluar sampai melimpah ruah. Hari ketiga, keempat selalunya dia akan bengkak because of banyak sangat susu. So for your you kalau ibu muda-muda nanti kan, benda yang pertama you kena bawa juga adalah pam susu. You kena bawa pam susu pergi hospital sebab you kena pastikan ada stimulation dekat situ, barulah ada susu. Kalau tak, baby dengan baby kuat tidur, tak ada stimulation, so your milk will not be produced. And saya ada masalah ni masa saya anak saya yang pertama lah. Okay, saya tengok baby tu tidur, biarlah dia tidur, saya penat, saya nak rehat kan. So nurse marah sebab saya tak susukan baby. Sebab saya tahu kan, saya ingat baby kerja dia tidur je kan, tak perlu susu sangat kan. Okay, so dia tak stimulate, so saya pergi pump susu tu. So, memang sakit sebab saya guna pump elektrik yang ke hospital punya kuat tau, dia lain sikit. Okay, and first kali you akan dapat kolesterol sikit sangat dan sangat susah nak produce kolesterol awal-awal. And sayang warna kuning, orang dulu-dulu kelas dia siap suruh buang lagi yang awal-awal tu sebab itulah dia orang tak faham kan kolesterol tu. So banyak sangat benefit, ada banyak protein, ada banyak antibody, less fat, so sangat bagus. So saya memang akan bawa pump bila nak bersalin. Okay, inilah. So yang ni function ni dia suka tanya, function prolactin and function oxytocin. Now you dah nampak, oxytocin function dia stimulate uterus contraction and also stimulate ejection of milk. Bukan production, ejection of milk. Banyak sangat function perempuan dekat sini nak keluarkan susu. And for your information bagusnya susukan baby, saya dah mention dah saya rasa sebelum ni, bila baby isap dekat sini, oxytocin akan release lagi banyak, dia akan menyebabkan rahim mengecut, uterus contract. So hari pertama sampai hari keempat, ketiga macam tu, you akan rasa macam senggugut yang sangat kuat. Okay, senggugut yang sangat kuat sebab rahim akan mengecut setiap kali baby hisap. Memang yang ni satu perasaan saya tak tahu nak imagine sebab anak first tu saya memang tak ada experience. Satu, saya dah guna pump elektrik dekat hospital, suction dia sangat kuat, saya dah sakit dah, dekat nipple dah sakit. Hari kedua ketiga saya dah bleeding, dekat nipple dah bleeding sebab yelah suction baby kuat dengan elektrik lagi. At the same time rasa sakit dekat perut sebab contraction of uterus. Okay, kuat sangat, memang rasa macam saya tak tahu nak describe sebab uterus contract. Okay, sakit dekat situ. So ibu selalunya dia tak berapa nak stabil dia punya mental dia, especially anak yang first. Anak 2, 3, 4 dah okey dah. Yang first sebab dia rasa macam
tak cukup tidur, penat, baby menangis, dia sakit, kena gunting tu, you kena jaga sakit kesan kena gunting tu sakit, and then baby hisap pun sakit kat perut, lepas tu belum lagi dengar orang cakap macam ni, tak boleh tu, tak boleh ni, dia akan stress. So as a husband, one day you become husband, please tolong support isteri, kan, support, yang ni yang isteri perlukan. Macam saya, semasa saya bersalin anak yang ketiga, saya masuk hospital sebab anak saya kuning kuat. Okay, yang ketiga, saya duduk, saya ingat ibu-ibu yang beranak, anak first. So saya dapat tengok dia orang menangis, rasa sedih, anak menangis pun dia nangis, macam-macam lah. Tapi and then dia kata saya kuat sebab saya relax. Actually saya dah, sebab anak yang ketiga dah, waktu tu saya dah bawa pam susu, saya bawa all the vitamins, air banyak, saya dah ready tau, mentally saya dah ready semua. So saya tolonglah ibu-ibu yang awal-awal dapat anak first ni kan, tenangkan dia orang sebab dia orang memang stress sebab sakit. Okay, tu je lah panjang cerita saya kat sini. End of chapter 4. Okay, habislah. Ada soalan tak? Tak ada, madam. Apa dia? Tak ada. Oh tak ada, agak ada. Dah pukul 1. Yes. Yes, Saman, kenapa? Dapat lagi kan tanya soalan. Madam, yang untuk HCG tu kan, hari tu ada orang tanya dalam group. Dia tanya specifically, kenapa, macam nak jawab soalan kalau dia tanya, kenapa pregnancy test yang HCG tu hanya work in early pregnancy? Early pregnancy? Ada dalam buku mana? Bukan, dia tak dalam buku, dia just tanya je. Jadi saya pun saya ada jawabkan untuk dia. Saya katalah sebab lepas pregnancy baru HCG level akan meningkat, baru akan detect. Tapi saya still tak faham kenapa early pregnancy. Saya pun tak pasti macam mana dia nak tanya, dia nak jawab ni. Tapi yang for sure-nya blastosis memang blastosis yang akan secret HCG pada early pregnancy. Tapi kalau and then dia just kerja dia hanya untuk stimulate corpus luteum tu je, untuk untuk release estrogen and progesterone. Kalau you nak jawab macam tu boleh lah kot untuk early pregnancy. Sebab lepas tu function of blastosis yang secret HCG dah di take over oleh placenta. Placenta sebenarnya dia lebih pada secret estrogen and progesterone. Okay, dia lebih kepada secret estrogen and progesterone level. So awal-awal tu HCG mungkin tinggi, sebenarnya lebih tinggi lagi nanti bulan kedua pun tinggi lagi sebenarnya HCG level tu, sebab still corpus luteum tu secret blastosis tadi kan, ingatkan blastosis hari ke-7 dia dah start secret HCG. So kalau soalan macam tu, dia tanya macam tu, you just jawab because blastosis secret HCG early pregnancy. Okay, to stimulate corpus luteum. To stimulate, boleh macam tu? Boleh. Jawab macam tu saja. Terima kasih, madam. Okay, and soalan tu memang selalu keluar. Soalan, tapi dia jarang lah, dia akan tanya straightforward. Soalan HCG tu, apa function dia? Apa function corpus luteum? Apa function HCG? Bahagian tu selalu keluar lah. Yang belakang-belakang trimester tu jarang. So you baca je lah yang trimester tak pernah keluar pun lagi setakat ni. Okay, tapi dia cakap tak keluar. So you baca je lah. Okay, and then yang macam oviparity, ovoviviparity tu, dua-dua tu selalu keluar. So masa quiz you baca lah, just fahamkan je what is oviparity, ovoviviparity. Viviparity jarang keluar. Okay, and tahu jenis yang asexual, yang fragmentation, parthenogenesis, baca je. Kalau you faham, jawapan dah ada dalam bentuk ABCD. So tak susah pun. Okay semua? Diam je. Okay, madam. Dah lapar ke? Okay, sekejap. Saya ambil kena tangan. Okay. Dah. Thank you semua. Assalamualaikum. Selamat menikmati. Thank you, madam. Thank you, madam. Salam. Thank you, Thank you, madam. madam. Thank you, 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 madam. Yeah.